calm down. Yang aja kata buat calm down. Aku tahu ke tak buat calm down ni. Mengelabah rasanya. Okay so kalau uh, apa? Sekarang ni kita dah dah go, go live lah. Ya. Yeah? Hmm kita tunggu untuk a uh, countdown. Mana ke countdown dia? Brand. Tekan brand. Banner. Setting. Comment. Satu banner. Kita pun comment. Tak ingat dah mana countdown. Yes. is Okay saya cuba masuk dekat link yeah, Kita boleh tengok uh, melalui link yang ramai-ramai tu dekat telefon Tapi telefon kena mute sebab nanti dia akan echo suara You. Okay, boleh dengar suara saya tak? Saya tutup mic. Boleh dengar suara saya tak? Cuba ni cakap Cuba ni cuba bercakap. Okay boleh Boleh dengar Boleh lah alright Sebab saya nak, uh, nak test yang ni Okay um, Mana link Link tadi Okay satu minit Okay sekarang Okay, um, kita dah live sekarang ya. Yeah? Okay, um, nanti kita tengok ada tak student kita yang masuk. Jom kita panggil student kita masuk lah. Ya. Yeah? Uh, belum ada ni. Mana Puan Siti Mas dah sepuluh setengah. kita sekarang dah live. Okay. Uh, setakat ini viewers ada sebelas. Ya. Yeah? Uh, kita presenter kita ada kat sini. Okay. Haa uh, presenter kecil pun ada Okay Haa uh, ni anak murid saya dah ada Okay Okay thank you Is Is panggil kawan-kawan Is Okay uh, Assalamualaikum warahmatullahi Wabarakatuh Okay uh, Hari ni kita buat uh, Sesi percubaan ya yeah. Pelajar-pelajar uh, yang ada di talian sekarang boleh panggil kawan-kawan, bagi link yang Cikgu bagi tu. Okay, um, masuk ke dalam. Kita punya uh, YouTube live ini ya. Okey ini YouTube live adalah Cikgu buat percubaan dahulu, tetapi masih ada konten yang Cikgu akan uh, cuba sampaikan ya. Uh, Cuma ni ini uh, unofficial lah. Uh, cikgu tak panggil semua pelajar. Okey, dalam talian sekarang bersama-sama dengan uh, cikgu ya, yeah, saya cikgu Maizan ya. Yeah. Okey, bersama-sama dengan saya sekarang uh, di sini ada cikgu Habibah. Cikgu Habibah boleh wave? Okey, ada cikgu Hazwani. Ya, yeah, ada cikgu Hazwani. Uh, cikgu Mariam dia dah onkan cameras. Sekejap lagi dia onkan cameras. Saya remove dia dulu ya. Yeah. Uh, cikgu Siti Mas pun uh, tadi ada. Uh, mungkin belum lagi. Okey, jadi setakat ini uh, ada kami bertiga saja dulu di talian. Okey, uh, kita kita tunggu sekejap lagi. Okey. Okay. Uh, cikgu tengok dulu komen kat sini ada. Okey, Assalamualaikum Ya, yeah. uh, student cikgu tengok ada Is seorang. Is panggil Is, Cikgu pun nak remind eh nak remind kepada semua yang lain. Uh, takut tidur lagi ni. Okey, cikgu juga jemput, uh, saya juga jemput pelajar uh, 2021 SPM ya. Uh, sebab uh, masih benda yang sama ya. Mereka juga akan uh, buat untuk kemahiran proses sains. Okay. Okay. Cikgu tengok mesej kat sini. Uh, ha, Cikgu Faizah ada. Di talian, di chat. Assalamualaikum. Okay. Uh, ha, ni. Ni. Hai yang susah tahik tehe ni. Uh, ha, siapa ya? Okay. Ashraf, Danish ada. Okay. 5J, 5F. 5G, Yeah, 5 Elemej 2021 5F 2021 ah ha, boleh panggil kawan-kawan masuk. Okey. Ah ha, 5G cikgu tak ada ni 5G. Okey. Okey sebelum tu um cikgu Mas dah ada belum? Okey cikgu Mas dah ada di talian? Ya. Ah ha, cikgu Mas. Okey boleh test test test. Getes. Haah. Test. Ayat pembukaan. Kau aku ada live ke? Ha, dah dah dah. Dah dah. Ya. Oh, daran dah. Ah, kita daran dah. Okey, kita sekarang live. Okey, pelajar pun dah masuk. Ya, sikit-sikit. Ha. Mana yang boleh masuk sebab hari ni Kita tak wajibkan pelajar untuk masuk. Siapa nak ada kesempatan? Ha, kita kita on. Hai, hi di. Selamat pagi. Okey, sejak lagi. Cha. Yeah. <laughs> bye. Bye. Okay, Akhil Syahmi, semangatlah. Dia kata semangat cikgu Maizan Semangat. Okey, ah ha, takut silap. Okey, um yang di luar sana yang tidak berada dalam sama-sama studio dengan saya, yang di chat Okey, semua sihat ya. Okey, suara cikgu boleh dengar dengan baik. Pelajar-pelajar, suara cikgu boleh dengar dengan baik. Nak tu, nak Boleh dengar suara cikgu dengan baik tak? Cikgu tak nampak cik kat sini. Okey. ini okay. mana lagi Okay, say something, type something, type something supaya cikgu uh, Okay, ya, ni mana uh, Okay, uh, macam tu nah, uh, Zulaiza Elia, dia kata boleh cikgu Okay Okay, saya rasa kita boleh mulakan kot Kita nak tunggu dulu kat Bik kawan ni Ah, cikgu yang saya masuk dia, cikgu ya. Ah, masuk masuk sekali. Okey, boleh tak kita mula? Ah, okey boleh. Cikgu B, cikgu boleh cikgu, kan. cikgu Yam, boleh on cap, boleh on speaker. Okey. Okey, cikgu Mas, kata-kata aluan, ha? aluan dulu. Ha? Cikgu Mas, kata-kata aluan dulu. Okey, assalamualaikum okay. dan selamat sejahtera semua. Uh, saya cikgu Siti Masrinda JKMP Sains dan Matematik uh, SUTAMA uh, Cikgu harap uh, Untuk uh, akan datang Ini uh, semua dah Ada preparation semua Dah ada persediaan Dan kekalkan momentum Sehingga ke detik akhir SPM nanti science. Di sini cikgu-cikgu sains anda semua Sedang bertungku lumus Untuk uh, menjayakan Uh, impian anda semua. Cikgu harap uh, kamu semua menyokong uh, usaha uh, impian cikgu anda semua. Sekian, terima kasih. Okey, okey okay. okay, je. Okey, terima kasih cikgu Mas. Okey. Uh, pelajar cikgu Mas, cikgu DKMP uh, kita ya. Guru kanan mata pelajaran ya sebab biasanya budak sains dia tak, budak sains teras dia tak berapa kenal cikgu Mas sebab cikgu Mas ajar sains pulin kan. Ah uh, dan cikgu Mas juga ajar matematik. Okey, terima kasih cikgu Mas. Okey, saya rasa uh, sekarang viewers kita baru ada 31. Okey, kita teruskan dengan slide testing ataupun kita nak tunggu sikit masa lagi. Sebab konten juga kita nak sampaikan ni. Kita, kita run video dulu ya. Sama. Okey, boleh kita run video? Okey, okay, boleh. Okey, saya run video dulu. Tak apa, video saya run. Nanti slide nanti uh, cikgu Bib dengan cikgu Wan ni akan run ya. Alright, saya akan sharekan uh, video. Okay. Uh, okay, di manakah saya punya videos, videos. Sekejap ya. Tadi dah buka dah apa? Lepas tu dia menggagau lah balik cikgu ni. Ha, uh, sebab nak kenal test. Ha, uh, depan. Okay, cikgu Mas boleh mutekan uh, speaker ya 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 ni ya sekejap ya saya rasa uh, saya ni salah slide untuk share screen ah ha, sepatutnya saya buat macam ni ah ha, macam ni okey saya, saya sharekan ha, share screen okey ah ha, baru betul saya tunjukkan yang ni Okey. Ah. Uh, boleh nampak tak apa yang saya share tadi? Cik cik boleh nampak tak apa yang saya share tadi? Boleh, boleh nampak video tak? kan? video uh, ya. Boleh nampak dia gerak-gerak tak? Okey, ada suara tak? Tak ada suara. Uh, tak, ada. Tak, ada tak ada suara, suara ya. Ah, ha, itulah masalah negaranya. <laughs> itulah yang kita nak detect hari ni. Okey, since tak ada suara tak apa sebab semalam saya try uh, Petang semalam saya try ada suara, saya tak tahu di manakah uh, Saya stop suara. sharing uh, Saya tak tahu di manakah kesilapannya bila dia tak ada suara ya Okay share video file dan semalam kalau saya share video file tu dia ada uh, Saya boleh nampak file yang saya share Okay so tak apalah. Kita tak tengok video tapi kita terus kepada uh, kita pergi uh, Slide lah slide Okay um, Cikgu bit boleh sharekan slide? Okey, nampak tak? Ah okey, jap. Saya add. Okey. Hmm. Oh. Okey, boleh nampak slide? Okay. Student boleh nampak slide tak? Boleh, boleh. Ah. Student boleh nampak slide tak? Kalau boleh jawab kat sini. Oh. Okay. Ada suara lata baby menangis. Saya tak tahu di mana suara lata Saya punya kot. Okay. Ah, ha, dah. Um, okay. Ah, uh, tengok. <laughs> okay, ah, uh, tengok. boleh buat slide show. Okay. Ah, uh, jadi ini paparan bila saya tengok di saya punya YouTube ni. Ah, ni. Ah, uh, dia macam ada delay kat sini boleh nampak. Okey pelajar boleh ya nampak slide ni? Okey. Boleh nampak pelajar slide ni? Ah uh, okey, cikgu Pip the next slide. Okey. So, ah uh, okey untuk um hari ini cikgu okey hari ni dan ini ada percubaan adalah percubaan tapi the next time cikgu akan explain lagi ya. Okey, tentang Aa, kat sini, ini adalah kemahiran proses sains yang sering ditanya dalam soalan, ya, dalam soalan kemahiran proses sains ni dia aa, dia ada tujuh yang sering ditanya, Kalau so, untuk bahagian A, kertas dua, ya bahagian A, kertas dua, awak dah sedia maklum dia ada dua puluh markah dua eh? puluh markah itu, inilah benda-benda yang dia nak tanya, ya, pemerhatian inference pemboleh ubah, hypothesis ya hubungan, uh, ha, membuat hubungan kait ya. Kemudian definasi secara operasi dan memplot draft. Ha, dan kalau awak perasan untuk trial, eh, kebanyakan negeri trial kita tahu, lepas tu. Kebanyakan ni ada banyak DSO kan kalau awak, awak perasan. Ha, soalan nombor, nombor dua ada DSO, soalan nombor empat pun ada DSO. Ya, definisi definasi secara operasi. Uh, dan kalau awak juga perasan untuk pemboleh ubah ni uh, Dia tak tanya direct Dia tak tanya apakah pemboleh ubah yang dimanipulasi Dia tak tanya macam tu Dia dah ubah sedikit uh, Jadi cikgu nak terangkanlah kat sini Okay, tentang uh, tujuh uh, kita, Tentang uh, enam Tujuh ni memplot graf ni uh, Nanti kita uh, sesi yang lain tu nanti cikgu akan terangkan memplot graf yeah. Okay, uh, so the next slide cikgu babe Next slide Ah ha, cikgu next slide okey so untuk um, kita uh, mendapatkan markah uh, markah yang banyak untuk kertas 2 bahagian A ni okey selain kita tahu uh, apakah dia nak tanya apakah dia nak keluarkan soalan ya yeah, uh, kita kena tahu tips dia macam mana kita boleh jawab dengan tepat tips-tips uh, dia okey jadi cikgu ada dua tips ya yeah. satu tipsnya adalah Aa, tips yang pertama, kena keluarkan dulu pemboleh ubah. Okay. Aa, kena keluarkan dulu pemboleh ubah. Jangan terus baca soalan terus pergi tengok jawab. Jangan. Tips yang pertama adalah bila awak nampak soalan. Okay. Ini ni ada soalan kat sini. Cikgu showkan je kat sini. Cikgu soalan hubung kait kiri punya pun ada kan? Ya, okay. Itu ada Irina tapi itu adalah untuk soalan esay. Ya, hubungkan ciri 10 punya tu soalan esei nombor 11 atau nombor 12. Aa, ha, tapi hari ni cikgu belum fokus nombor 11 12. Cikgu nak fokus soalan a uh, kertas 2 bahagian A saja. Sebab 12 dia bahagian C ya, Irina. Okey. Okey, so cikgu sambung kat sini ya. Ha, uh, tips yang pertama, tengok rajah jangan terus jawab. Tapi tengok rajah uh, ha, figure out apakah dia punya pemboleh ubah. Okey, so pemboleh ubah yang ada 3 tu. Ha, pemboleh ubah dimanipulasi Kalau sekarang ni trend dia Dia tanya okay, Faktor yang diubah-ubah ha, Itu dia tak tanya dah Pemboleh ubah dimanipulasi Apakah pemboleh ubah dimanipulasi Tak dia akan tanya Berdasarkan eksperimen Apakah faktor yang diubah-ubah ha, Itu soalan dia So awak kena tahu Kalau faktor yang diubah adalah Pemboleh ubah dimanipulasi Okay Kemudian kalau Faktor yang di ditetapkan. Ha, tengok poin yang ketiga ni, faktor yang ditetapkan. Ha, itu maksudnya dia nak tanya, apakah pemboleh ubah yang dimalarkan? Okey? Okey. Dan kalau untuk pemboleh ubah bergerak balas ha, adalah hasil eksperimen. So macam mana awak nak tahu mana satu pemboleh ubah bergerak balas? Ha, tengok pada rajah. Ha, sekejap lagi cikgu bimbing. Ya. Tengok pada rajah, hasil eksperimen itulah dia punya pemboleh ubah bergerak balas. Ya. Okey, kalau ada jadual lebih mudah. Ya. Eh? Sebab jadual biasanya dia akan letak pembuli ubah dimanipulasi, pembuli ubah bergerak balas. Ha, yang untuk kat mana nak cari pembuli ubah, ingat tak tahun lepas, awal tahun sebelum kita PKP, cikgu dah buat bengkel dah dengan awak. Dan cikgu dah bagi handout dah. Ya, yeah? ha, cari balik kat manakah handout ter sebut dia cari balik ha, di mana. Okey, ha, sambil-sambil tu pelajar yang dengar ni tolong calling, -calling. Calling kawan, uh, kawan mana yang free-free on je lah YouTube ya, yeah, supaya boleh, boleh tengok. Okay, uh, okay. so itu pemboleh ubah ya. Yeah. Kita kena keluarkan pemboleh ubah. Kaji raja, kaji jadual dan kena pasti pemboleh ubah. Okay, next slide, Cikgu Bib. Okay, yang seterusnya, tips yang kedua, uh, cara mudah untuk menulis setiap Uh, satu kemahiran proses sign Okey, a uh, dia dah larilah pula setting cikgu ni anak. Uh, dia punya apa? Dia punya apa benda ni kolom apa bracket dia dah turun ke bawah dah tu ya. Okey, so yang pertama ya. Yeah? Uh, macam mana nak tulis hipotesis? Cikgu dah ingatkan banyak kali. Hipotesis nak senang guna jika maka, jika maka. Okey. Aa, kemudian, aa, apa contohnya jika kalau bentuk umum, jika apa dimanipulasi, maka apa bergerak balas, ya, yeah? tadi awak dah keluarkan pembeli ubah, contoh pembeli ubah awak dah keluar, aa, dimanipulasi adalah aa, jenis bahan, bergerak balas adalah aa, apa kekondeksian elektrik, itu yang tersirat ataupun aa, keadaan mental, so jika jika jenis bahan adalah logam, maka keadaan mentol menyala. Ha, so, very simple. Okay. Kemudian, cara menulis untuk hubungan. Ha, kalau hubungan, sebenarnya awak tukar. Ha, hilang pula ni. Okay, jika ni tu, kita tukar kepada semakin aja. So, untuk hubungan, okay, bila nampak aja hubungan itu, terus je tulis semakin. Kecuali. Keadaan yang awak tak boleh nampak semakin. Ha, itu awak boleh guna jika apabila dan sebagainya. Tapi most of the time kalau soalan hubungan yang dia bagi, ya dalam soalan dia akan cakap tak. Okey. Uh, berdasarkan kepada eksperimen, okey. Ke, apakah hubungan antara uh, apa, uh, jarak fokus? Apakah hubungan antara uh, keadaan imej dengan uh, jarak fokus? Ah contoh. Uh, so itu hubungan. Jadi awak tengok je dalam soalan, identify mana satu PM, mana satu PB, lepas tu isi tempat kosong dia. Pada bentuk, bentuk umum ni. So bentuk dia semakin apa PM, letak ayat tambah. Uh, ayat tambah ni sama ada bertambah ke berkurang, lebih kecil ke lebih besar. Okay. Kemudian semakin apa PB. PB tu hasil dia. Okay. Nah, jadi biasanya kalau hubungan ini kita boleh nampak dia punya perkaitan tu daripada jadual. Eh, kalau jadual tu dibagi nilai ya, eh? ha, ah dibagi nilai jadual tu sebelah kiri adalah pembolehubah dimanipulasi, eh dimanipulasi. Sebelah kanan tu bergerak balas. Jadi kita tengok nilai pada jadual dimanipulasi. Kalau nilai dia bertambah, so semakin ah uh, dimanipulasi itu bertambah, kemudian semakin tengok ayat pada bergerak balas, bergerak balas tengok nilai dia bertambah ke berkurang, so semakin ah uh, bergerak balas itu uh, bertambah. So itu untuk hubungan. Okay, next, tiga bib. Okay, next. Bit. Okay, pemerhatian. Okay, so pemerhatian ni, pemerhatian dengan inference ni dia berkait rapat. Ya, yeah? uh, pemerhatian inference. Ya, yeah? pemerhatian dia akan biasanya kalau dua-dua soalan ni keluar, dua-dua kemahiran ni keluar, dia akan berturut. Kalau satu A pemerhatian, satu B tu inference. Okay, tapi kadang-kadang keluar soalan dia minta pemerhatian saja, dia tak minta inference. Ada juga soalan yang trial yang yang baru ni dia keluar inference saja. Uh, dia tak keluar, dia tak tanya pun pemerhatian. Okay, so apa yang awak perlu, perlu tahu, okay, untuk pemerhatian ni kena tahu macam mana nak tulis. Uh, dia uh, tahun lepas 2019 uh, yang menyebabkan ramai pelajar hilang markah adalah apabila dia buat inference ni dia tidak tulis pemerhatian. Ha, so dia kalau soalan tu tidak tanya pemerhatian pun dalam soalan tapi pelajar perlu tahu apakah pemerhatian dia. Ha, baru dia boleh, baru dia boleh jawab inference dengan tepat. Okay, ha, so tengok pemerhatian. Pemerhatian tu apa? Pemerhatian tu adalah hasil eksperimen. Ya, pemerhatian tu hasil eksperimen. Dia adalah sebenarnya pemboleh ubah yang bergerak balas. Ya, tetapi pemboleh ubah bergerak balas yang tersurat. Ha, yang nampak, yang nampak. Ha, senang ayat dia, pematian ni apa awak nampak? Awak tengok nampak darah jatuh hasil dia ada keluar buih. Okay, so awak cakap pasal buih dia. Awak tengok uh, dalam gambar raja itu, uh, hasil eksperimen tu air kapur, dia tulis air kapur keruh. Ha, tengok air kapur tu, cakap pasal air kapur tu. So raja A, air kapur keruh. Raja B, uh, air kapur tidak keruh. Ha, itu pemerhatian. Eh, kebiasaannya kalau ayat diumum. Contoh dia kata ada dua raja, raja A, raja B. Tapi ayat dia tanya, okay, berdasarkan kepada raja di atas. Ha, kalau raja di atas, awak kena buat perbandingan. Ya, awak kena buat perbandingan. So, awak kena kata raja A, okay, air kapur menjadi keruh. Raja B, dia ada perubahan. Ha, tengok buat perbandingan, ya. Okay, tapi spesifik dia kata, uh, macam soalan trial, tak ingat rasanya trial, Kelantan ke trial, uh, Negeri Sembilan. Ya, dia kata, okay, berdasarkan raja satu, Ha, yang pokok yang daun dia warna hijau tu satu daun hijau satu daun dia kuning tu Ah ha, dia kata berdasarkan rajah uh, berdasarkan kepada larutan kulto nob ha, so dia suruh buat pemerhatian pada rajah satu rajah je jadi awak tak perlu cakap pasal uh, rajah yang lagi so, awak tak boleh nampak eh, macam arus elektrik mengalir awak tak boleh nampak kan Okay, ha, so bila arus elektrik mengalir tak boleh nampak, dia tak boleh jadi pematian. Walaupun sebenarnya dia ada. So apa yang awak nampak, biasa kalau pasal arus tu yang kita nampak sama ada dia letak uh, galvanometer, emitter ataupun dia letak mentol. Aa, itu yang kita kita gunakan sebagai pemerhatian kita. Okay, so pemerhatian dia adalah pada raja satu mentol menyala, pada raja dua mentol tidak menyala. Aa, awak tak boleh kata pada raja satu ada arus elektrik mengalir. Salah. Sebab pemerhatian apa yang boleh dilihat. Awak boleh observe. Eh? sebenarnya bukan dilihat saja. Apa yang awak boleh lihat, apa yang boleh dengar, apa awak boleh sentuh, apa awak boleh rasa, apa awak boleh uh, apa hidu. Ha, dia lima. Sebenarnya dia menggunakan lima panca indera itu adalah pemerhatian. Tetapi dalam soalan SPM tak pernah lagi dia tanya apa yang awak sentuh rasa, rasa licin ke tak ada lagi. Ya, eh, setakat ni cikgu belum jumpa lagi. Setakat ni apa yang awak boleh nampak saja. Okay, so itu pematian. Kemudian inference. Ha? inference ni, inference ni sebenarnya adalah kita bagi tahu sebab. Ya, yeah? awak semua dah terbiasa. Ya, yeah? dah terbiasa. Mula malas nak tulis lah kan. Kalau inference terus. Sebab cikgu kata bagi sebab terus kerana. Kerana. Kalau dalam ayat bahasa Melayu pun, perkataan ayat awak tidak boleh mula dengan ke, kerana kan. Ah, so awak kena letak dulu dia punya pematian. Ya, ah contohnya Okey, dalam Raja satu, daun berwarna hijau. Kerana. Haa, mesti ada perkataan kerana tu mesti ada. Okey, dalam raja satu daun berwarna hijau kerana ah ha, konsep sains awak dah belajar. Ya, yeah, ini adalah konsep sains. Kalau inference ni, ah ha, pengetahuan sedia ada. Cikgu dah ajar awak kena applykan kepada, awak kena bagi sebab kepada pemerhatian awak. Itu inference. Okey, ha, jadi kalau daun warna hijau maksudnya daun tu Uh, daun tu cukup segala nutrien. So, daun belajar satu daun berwarna hijau kerana mendapat nutrien yang lengkap. Okay. Okay, next. Okay, kemudian uh, yang terakhir, ya, yeah, yang terakhir tadi cikgu dah sebut pemboleh ubah, cikgu dah sebut uh, hipotesis, hubungan, uh, pematian, inference, dan akhir sekali definisi secara oper operasi. Okey, kalau definisi secara operasi ini uh, mulai tahun lepas dia dah bertukar dah cara nak aa, nak buat definisi secara operasi ya. Dia dah berbeza sedikit. Okey, macam mana dia berbeza? Aa, pada definisi sebelum ni ya, pada tahun aa, 2019 awak belajar kalau di SO ni, okey, apa yang ditanya ialah apa tentang ditanya, lepas tu terus pemerhatian dia ataupun pembeli ubah bergerak balas. Full stop. Dah betul. Uh, tapi mulai tahun 2019, ya uh, SPM 2019, jika awak tidak menyatakan situasi untuk DSO, jawapan awak salah. Uh, ramai pelajar yang salah kat situ. Dia jawab, uh, contohnya dia tanya pasal bakteria. Uh, dia tanya pasal, pasal katalah, uh, okey bolehlah bakteria ya. Uh, bakteria satu uh, eksperimennya, bakteria kita masukkan dalam agar -agar adalah agak-agak dalam uh, bubur. Ya, okay? uh, satu bubur kita letak bakteria, satu bubur kita tak letak bakteria. Uh, selepas lima hari apa berlaku? So pemerhatian kita, okay, rajah yang diletakkan bakteria menjadi keruh. Rajah yang tidak diletakkan bakteria tiada perubahan. Itu pemerhatian kita. Okay, uh, pembuluh ubah dimanipulasi dia adalah kehadiran bakteria. Dia punya pembuluh ubah bergerak balas adalah keadaan bubur nutrien okay ha, jadi bila buat dso dia akan tanya nyatakan definisi secara operasi bagi bakteria ha, so bila dia tanya nyatakan definisi secara operasi bagi bakteria so awak mula dengan apa dia tanya dia tanya bakteria so bakteria ialah ha, mesti ada perkataan ialah atau adalah jika tak ada perkataan ialah atau adalah dia tidak menjadi definisi Uh, jangan tertinggal situ. Perkataan tu nampak nampak sampo, nampak apa pendek kecil je kan? Iyalah, tapi dia membawa maksud yang besar sebab dia mendefinisi. Okay, uh, so bakteria ialah. Okay, kalau dia adalah bakteria, virus, pulak, protozoa, alga, awak boleh gunakan mikroorganisma. Bakteria ialah mikroorganisma. Tetapi selain daripada itu, uh, tiga yang, okay, uh, tiga ke empat, ya, empat yang cikgu yang cikgu biasa sebut ya, eh? empat pilihan. Sama ada dia bahan, sama ada dia keadaan, sama ada dia proses ataupun dia tindak balas. Empat pilihan itu. Ha, dekat slide itu cikgu tunjuk. Okay, so kalau logam, ya, eh? kalau logam, logam ialah adakah logam keadaan? Adakah logam proses adalah logam tindak balas? Ah, ha, so mestilah logam tu bahan. So logam ialah bahan. Ha, itu penting ya yeah, selepas perkataan ialah tu empat pilihan yang ada itu awak kena pilih salah satu yang uh, yang bersesuaian okey uh, tapi untuk yang special case ya yeah, yang special case contoh macam uh, bakteria virus ni uh, awak boleh kata bakteria ialah mikroorganisma ya yeah? uh, kalau kata cikgu boleh ke kalau bakteria ialah bahan uh, bakteria ialah bahan tu kurang tepat sikit Yeah? Uh, jadi kita gunakan merekod organisma okay? So ayat skema kat sini Kalau awak tengok uh, yang menghasilkan Yang menyebabkan, yang ditunjukkan oleh Itu ayat skema uh, Supaya dia boleh menyedapkan lagi Awak punya ayat, boleh senang menjuruskan Kepada awak punya Definisi, uh, so pilih mana yang Sesuai, uh, isi tempat kosong dulu Isi apa dia tanya ialah uh, Yang mana satu pilihan bahan keadaan, proses, yang ni yang menghasilkan Yang menyebabkan, yang ditunjukkan Uh, awak KIV dulu dan letakkan kat ujung sekali tu apa dia punya pemboleh ubah uh, bergerak balas yang tersurat ataupun hasil eksperimen definisi secara operasi mesti pemboleh ubah bergerak balas tersurat kalau tersirat out ya yeah? uh, apa tersurat tersirat tadi cikgu dah bagi tahu tersurat tu nampak boleh nampak tersirat tu tak nampak contoh okey tersurat tumbuh dengan subur untuk pokok Okey tersirat. Tersirat tumbuh dengan subur. Tapi tersurat daun banyak, akar banyak, buah banyak, pokok besar, tinggi, lebih aa, lebih besar pokoknya. Itu tersurat. Okey, pastikan pilih yang tersurat dan tambah perkataan apabila. Ah tengok kat slide tu dia bertindih sikit dengan perkataan situasi. Sepatutnya situasi tu selepas apabila ya ah ha, lari setting sikit ni. okay So apabila so apabila ah ha, tambahlah situasi. Biasanya dalam soalan, situasi itu kita merujuk kepada situasi apa yang dia bagi. Ya, yeah, kadang-kadang kita merujuk kepada perubahan pada uh, perubahan apa uh, boleh ubah dimanipulasi Kadang-kadang kita tengok kepada keadaan diberi. Contoh kalau pertumbuhan mikroorganisma untuk kulat, untuk bakteria tu kan. Ah uh, kita tak terus, terus apa macam tu pertumbuhan mikro pada roti kita tak ambil letak roti itu terus tumbuh mikro tak aa, kita kena bagi masa lima hari okay ataupun kita nak tengok tindak yeast ya yeah, yeast aa, ingat kalau mikroorganisma dia kena ada lima faktor yang mempengaruhi pertumbuhan dia aa, so lima faktor ni lah yang boleh menjadi situ situasi Ah ha, nanti cikgu bimbing pada soalan ya untuk DSO ni. Ah ha, so ini adalah tips-tips dia cara nak tulis ya. Ingat setiap satu cara nak tulis. Bila ingat setiap satu, awak tak tak menulis yang salah sebab bila format penulisan dia salah, salahlah jawapan. Ah ha, sebab untuk bagi ini senang nampak mata. Eh ya, sebab soalan sains ni kalau untuk KBSM awak tahu dah apa dia nak tanya. Ah ha, cikgu boleh bagi tahu soalan awak mesti keluar DSO. Soalan awak mesti ada pemerhatian Soalan awak mesti ada ubah dah tahu dah, uh, yang tak tahu tu, apa eksperimen dia nak bagi, uh, so eksperimen dia nak bagi itu yang menentukan pemboleh ubah macam mana yang awak kena uh, kena letak, Okey, apa yang dimanipulasi, apa yang dimalarkan, apa yang bergerak, balas ok uh, kita teruskan kepada contoh soalan, ini dah berakhir dah untuk slide yang pertama ya, ini cikgu buat penerangan ok, uh, cikgu Bik boleh Uh, boleh, apa, dah stop presenting Ya yeah. uh, Cikgu Bik boleh stop presenting uh, Okey Lepas ni, Cikgu Ani pula Present Ya yeah. Okey, so far student ada soalan tak? Uh, ada 39 orang Di talian ya yeah. Ada soalan tak? Okay. Ha, ada soalan tak? Okey, Cikgu Rosita ada di talian. Saya masukkan Cikgu Rosita. Boleh masuk lagi tak ni? Sekejap ya Cikgu Rosita. Boleh add to stream tak? Ha, tu Cikgu Rosita ada di talian. Okey, Cikgu Wani saya akan masukkan. Ha, Okey. Ah uh, ini slide yang kedua ya yeah. slide yang kedua a uh, cikgu bagikan untuk okey at to stream ya okey buat setting. Okey a uh, slide yang kedua ni uh, part yang kedua ni a uh, cikgu bagi soalan. So awak tengok macam mana soalan macam mana a uh, menjawab. Okey sebelum tu sebab ini adalah sesi testing testing kan. Ah uh, sesi testing testing. Yeah. So saya nak nak feedback boleh dengar dengan jelas tak? Raja boleh nampak tak? Boleh? Uh, especially, especially, yang yang apa yang menonton di uh, live YouTube ya. Uh, kalau cikgu pasang dekat dekat apa handphone ni dia macam delay sikit. Hmm. Okay. Apa yang tiada? Kasih Nur Alisa. Okay, tiada Alisa. Alisa boleh faham? Okey, ah ni cikgu Azwani pesan kat sini Pemahatian apa yang boleh nampak dan dilihat ya. Ah tu mesti. Okey, sofa penerangan cikgu boleh difahami jelas tak? Ah cikgu-cikgu bersama boleh beri komen. Cikgu yang ada kat studio ada tak apa-apa nak tambah? Ah lupa pula tak tanya pendapat kawan, kawan kat studio. Cakap sorang-sorang je cikgu. Okey, cikgu Bib ada tak apa-apa nak ditambah cikgu ani? Uh, Cikgu Rosita ada tak? Ada? Say something? Testing, kan? testing. Okay. Uh, Cikgu Zura ini kata okay gambar jelas. Ya. Yeah. Ah, uh, mana ke tadi saya nak? Kalau uh, di mesti ada okay. Uh, uh, apa say yang. Okey. something kat Bib, kat Bib. Ah, uh, cikgu Bib, komen sikit cikgu Bib. Ah, uh, okey, penerangan jelas, saya rasa tak ada masalah. Cikgu Cuma kena. Cikgu Bib tak buka speaker. Ah, ha? buka, dah buka. Dah buka, dengar. Dah buka eh? Dengar tak? Tak dengar ya? Ya ya, saya ada masalah dengan speaker saya. Saya dah buka dah mic dengan cam. Ha, kamera. Okay, Alain boleh dengar tak suara Cikgu Bib tadi? Guys, guys, Cikgu Bib? Ha, hello, hello. Satu, dua, tiga, testing. Dengar. Cikgu Wani, cuba bersuara. Saya tak dengar suara Cikgu Bib. Testing, testing. Testing, testing. Wani, tolong bersuara sikit, Wani. Testing, okay, testing. Dengar, dengar. Dengar suara Cikgu Bib. Testing saying 1 2 3. Wan ni dengar. Okey dengar cuma dengar. mungkin dia lambat sampailah. Dia lambat nak apa keluar. Tapi dengar. Kenapa saya tak mendengar suara? Eh. Uh, Okey. Audience boleh dengar tak suara cikgu? Dengar ya. Okey, uh, saya tak mendengar. Saya dengar tak? Uh, saya kena dengar. Saya dengar. Sejak, ya. Alright. Audio. Okay, um, cuba bersuara lagi sekali. Okay, testing. Satu, dua, tiga. Uh, saya saya punya ni masalah dia tak ada dia senyap sunyi so saya pasang speaker dekat dekat ni okey a uh, ulang balik apa Kak okay. Pi cakap tadi komen sikit ha ah, okey baik kalau kamu tengok ya pelajar yang slide pertama Slide pertama, eh slide berapa cikgu tak ingat tadi uh, Cikgu Maizan ada tekankan Bila baca soalan, Uh, figure out dulu. Keluarkan dulu pemboleh ubah-pemboleh ubah yang kita uh, nampak. Okey pemboleh ubah kita boleh cari dengan cara empat. Empat cara ya. Sumber dia yang pertama daripada penyataan soalan itu sendiri. Uh, kalau korang baca soalan nanti cikgu Maizan akan share soalan. Yang kedua pemboleh ubah kita boleh dapat daripada rajah itu sendiri. Eh, yang ketiga pemboleh ubah kita boleh dapat daripada jadual ha, Ini like yang paling mudah daripada jadual Dan yang keempat pemboleh ubah kita boleh dapat daripada graf ha, Dua pemboleh ubah ni senang nak dapat pemboleh ubah manipulasi dengan bergerak balas melalui empat cara ni ha, Itu cikgu nak tambah Okey okay. kalau ada yang tambah ah, Okey yang lain anda tambah tak cikgu Ani ke cikgu Ita ke cikgu Rosita Okey ada tak nak tambah? Ikwan ni nak tambah? Bagi saya kalau definisi secara operasi, kita perlu lihat dua dua perkara iaitu apa yang di, diperhatikan daripada eksperimen. Ya, apa yang boleh diperhatikan kita catatkan sebagai uh, poin yang pertama dan poin yang kedua apa yang dibuat dalam eksperimen tersebut. Jadi dua poin ini penting uh, supaya dapat markah uh, markah penuh. Okey, terima kasih cikgu Rosita. Okey, cikgu Rani ada ada sebarang tambahan? Tak ada ya. Okey. So, kalau tak ada, cikgu teruskan dengan bahagian yang kedua, soalan. Ha, kita tengok soalan ni. Okey. Ah, ha, tengok kepada soalan, cikgu Rani boleh share screen share screen pada ah ha, apa ah uh, kat sini dah Okay, slide show okey so tengok pada soalan ini ya eh. ini soalan Terengganu trial 2020 rajah 4.1 dan rajah 4.2 menunjukkan susunan radas bagi eksperimen penapaian glukosa okey ha uh, so ini eksperimen dia okey awak tengok rajah cikgu dah cakap tadi daripada rajah keluarkan dahulu dia punya pemboleh ubah. Okey, apa pemboleh ubah nak kena keluarkan? Nah, keluarkanlah tiga-tiga. Kalau nampak tiga-tiga, memang, memang nampaklah. Boleh nampak daripada raja ya, sebab dia bagi dua raja. Satu adalah raja untuk uh, apa? Eh, ya Allah, terlupa besar. Okey, satu adalah uh, raja yang ya, raja 4.1, satu raja 4 4.2. So kalau rajang 4.1 ada 4.2 ada kita boleh buat perbandingan. Okey. Okey, rasanya cikgu dah highlight kan dalam slide yang kedua. Cikgu ni boleh pergi slide yang kedua. Ah dekat sini. Okey. Ah kalau awak tengok dekat sini, okey. Ah rajang 4.1 4.2 menunjukkan susunan bagi eksperimen tu nampak cikgu dah highlight kan yang warna kuning, yang warna pink, yang warna hijau, Okey. Ah. Ha. Dan yang warna alamak satu yeast tu tak ada pula warna biru. Dia dah hilang warna biru. Mana hilang ya? Sepatutnya yeast dengan air suling tu warna biru ya. Ah, ha. dah terhilang dah. Ya, ha. mungkin tadi cikgu delete apa uh, terlebih buat garis tadi dia hilang sekali. Okey. Okey. So kalau tengok raja ni, uh, air kapur keruh air kapur. Pastu larutan glukosa, larutan glukosa. Nah, ha, kemudian yeast ni, anggap yeast ni mana biru ya. Eh? Ha, nah, biru, bulatkan juga. Yeast dengan air suling. Okay, so ada tiga benda kat sini. Ah, ha, yang warna pink, yang warna hijau, yang warna biru. So, daripada sini, ah, ha, awak identify. Yang mana satu sama, yang mana satu berubah, berbeza, yang mana satu hasil. Ah, ha, kalau cikgu, cikgu lebih mudah kalau awak tengok hasil dulu. Ah, ha, sebab awak tahu bila buat eksperimen hasil. Hasil tu pun boleh buat bergerak balas. Jadi awak tak tertukar dengan dimanipulasi. Ya, yeah? uh, sebab kalau cik kata apa yang berbeza awak tertukar dengan dimanipulasi. Dimanipulasi jadi bergerak balas sebab bergerak balas dia memberi pengaruh oleh dimanipulasi. Bila manipulasi berubah, berubahlah hasil eksperimen kan. Uh, jadi awak mudah tertukar kat situ. Uh, jadi kalau nak mengelakkan tertukar itu awak rujuk dulu pada raja ni apa hasil-hasil. Ah, -hasil? Uh, so hasil ni ada ada buih. Ha, itu yang kita nampak. Ya? Ha, Irina kata ada buih. Ya? Ha, so hasil ada buih. Tapi kat TV tengok kat sini. Ha, cikgu bulatkan lebih kepada air air kapur. Sebab dia dah tulis kat ni air kapur keruh, air kapur uh, air kapur saja. Tapi kalau awak nak kata uh, Raja A menghasilkan buih, Raja B menghasilkan tidak menghasilkan buih. Boleh? Dia boleh jadi pun boleh ubah bergerak balas. Sebab itu apa yang kita nampak. Dan dia boleh jadi juga pemerhatian sebab kita nampak. Okay. Okay. So uh, untuk uh, mana tadi? Cikgu Haid tunggu kat sini. Okay. So untuk pembeli ubah ni uh, tengok kat sini. Yang berbeza dulu. Uh, yang berbeza. Tadi cikgu kata nak senang tengok hasil kan? Tengok buat nombor dua. Ya? Yeah? Hasil eksperimen. So hasil eksperimen awak tengok. Uh, air kapur keruh, air kapur. Jadi buatlah ayat untuk uh, pemboleh ubah. Ingat pemboleh ubah mesti ada parameter dan bahan. Parameter bahan. Parameter bahan. Uh, so kalau air kapur keruh itu keadaan. Betul lagi satu air kapur. So keadaan yang sama itu air kapur. Bahan dia air kapur. Uh, bahan dia air kapur jadi parameter dia apa? Kekeruhan air kapur. Ha, uh, dah jadi pemulih bah bergerak balas. Okey kemudian tengok yang berbeza. Apa yang berbeza? Uh, daripada rajah tadi awak nampak yang berbeza adalah satu, satu dengan rajah tu letak yeast. Satu lagi letak air suling. Okey. Uh, jadi Aa, kita boleh letak kehadiran yeast ha, tapi pelajar suka buat okay, jenis larutan jenis larutan tu kalau untuk yeast ni dia, dia kurang tepat sikit ya? eh? Aa, sebab kalau jenis larutan tu biasa larutan gula, ya, larutan garam ha, itu jenis larutan kalau dia letak bahan tambahan macam yeast microorganisma ni kita tengok dia kita letak dia sebagai kehadiran yeast Aa, sebab satu ada yeast sebab lagi satu dia letak air sulen je dan awak kena tahu Yeah? Uh, dia letak air suling, so, air suling ni adalah suatu bahan yang neutral Dia tidak mempengaruhi tindak balas Ya, yeah? uh, Dia cuma menyediakan medium yang sesuai untuk tindak balas saja Air suling ni tidak mengaruhi So maksudnya bila dia letak air suling ni dia tak ada uh, Dia tak ada, tak ada yeast Jadi untuk pemilik barber Dimanipulasi adalah kehadiran yeast Dan apa yang sama? Aa, yang sama cikgu dah halalkan tadi yang sama warna hijau tadi kan ah larutan glukosa tapi kalau larutan glukosa saja dia bahan Boleh ubah mesti parameter bahan parameter bahan so larutan glukosa saja itu bahan jadi kena letak parameter aa, kalau untuk dalam keadaan bahan yang dalam keadaan cecair biasanya kita letak kepekatan dan isi padu ya kepekatan isi padu tu yang sesuai kalau dia punya bahan dalam keadaan cecair. So yang kat sini lebih tepatnya adalah isi padu larutan mukosa. Okay so dah dapat pun ubah ni. Ha, jot down pada kertas soalan. Jot down. Conteng kertas soalan tu. Tulis. Ah, ha, baru tengok soalan. Okay. Cikgu ni next slide. Tengok soalan. Ah, ha, so soalan pertama. Nyatakan satu inference bagi pemerhatian pada rajah 4.1. Ha, Terus-terus dia tanya inference. Dia tak tanya pun pemerhatian. Ya, yeah, dia tanya inference. Tapi ingat, untuk tulis inference mesti tahu pemerhatian. Mesti letak pemerhatian. Okey, ha, jadi kenalah juga cari pemerhatian. Apa pemerhatian dia? Ha, apa yang kita nampak? Ha, tadi ada, Irina tadi dia ada, dia kata ada, ada buih. Okey, so raja satu ada buih. Raja dua tak ada buih kan? Ha, so, lebih tepatnya sebenarnya kalau ada buih tak ada buih tu boleh. Okey, ataupun satu keruh satu air kapur keruh satu air kapur tiada perubahan so untuk tool inference kena cara dia pemerhatian kerana konsep sains uh, pemerhatian kerana konsep sains uh, konsep sains ni apa yang awak belajar ya yeah? uh, teori yang kita dah belajar so tak kelas dekat sekolah cikgu dah belajar kalau awak nak nak buat uh, roti kena letak yeast kenapa kena letak yeast uh, kalau tak nanti roti awak tak naik sebab apa tak naik sebab yeast tu akan mengeluarkan gas Uh, gas karbon dioksida yang menyebabkan roti itu naik. Ha. Ah. So itu awak dah belajar. Okay, dalam konsep sains ya. Yeah. Ha, uh, sama juga macam ni. Kita letak yeast dalam uh, dalam larutan glukosa, dia akan uh, bertindak balas dengan larutan, bertindak balas dalam larutan dia akan menguraikan larutan glukosa dan dia membebaskan gas karbon dioksida. So gas karbon dioksida itu adalah menyebabkan bila dia bertindak balas dengan air keruh, gas karbon dioksida itu akan uh, menyebabkan air kapur menjadi keruh. Okay, so konsep sain dia Sebab ada gas karbon dioksida So jawapan Jawapan cikgu ni Next uh, Air kapur menjadi keruh Kerana gas karbon dioksida Dibebaskan semasa proses penampayan uh, Nampak? Nampak tak contoh? Uh, macam mana cara menjawab Air kapur menjadi keruh itu Pemerhatian Kemudian perkataan kerana uh, Bagi konsep sain Konsep sain awak dah belajar Gas karbon dioksida Dibebaskan semasa proses penampayan Itu adalah Air penuh untuk inference. Air kapur menjadi keruh kerana gas Dapat dioksida dibebaskan semasa Proses penampayan. Terima kasih Okay ha, Tengok pula soalan yang kedua Okay, soalan B ya. Apakah faktor yang diubah dalam Eksperimen ni? Ha, tengok faktor yang diubah Dia tak kata apakah pemboleh Ubah tak? Dia tak tanya macam tu Dia kata faktor yang diubah So kalau faktor yang diubah itu adalah Pemboleh ubah lima ni Ah ha, tengok balik catatan tadi. Ha salin je. Awak dah catat tadi kan? Ah ha, dah keluarkan -ubah tiga 33. So salin aja. Okey. So kehadiran Yes ya. Yeah. Ah uh, okey. Ah uh, okey. So tengok kepada uh, soalan C pula. Berdasarkan eksperimen, okey. Uh, dia kata menunjukkan raja 4.1 so, rujuk raja 4.1 saja Menunjukkan berlaku proses Penapayan Okay uh, Sebab apa berlaku proses penapayan Sebab ada yeast dan Yeast tu dia membebaskan gas Carbon dioksida. So maksudnya ada gas Ada berlaku penapayan Okay. Okay. So Nyatakan definasi secara operasi bagi Penapayan uh, So DSO untuk penapayan kalau uh, dalam DSO untuk penapaian uh, macam mana caranya ingat DSO apa ditanya okey kemudian ialah apa tentang ditanya dan apa pemerhatian ataupun ubah bergerak bala tersurat dan situasi ha uh, cuba tengok contoh jawapan ah uh, ni dia ya yeah. penapaian ialah proses. Uh, ingat penapaian tu proses ya. Yeah? Lebih tepatnya proses bukan tindak balas. Tindak balas ni biasanya macam kita ambil uh, asid kita tambahkan dengan alkali ataupun kita ambil uh, kepingan logam aluminium kita bakar dia. Uh, itu tindak balas ya. Yeah? Uh, kalau penapaian ni lebih kepada proses ya. Yeah? Proses proses apa? Uh, ayat skema yang menyebabkan ataupun yang menghasilkan ataupun yang ditunjukkan oleh ha kalau kita guna cikgu bagi tiga pilihan kan guna tiga-tiga pun sesuai sebab dia kata air kapur menjadi keruh itu kita punya pemboleh ubah bergerak balas tersurat ataupun dia punya pemerhatian ha so raja 4.1 pemerhatian dia air kapur menjadi keruh kan ha so penapaian ialah proses yang menyebabkan air kapur menjadi keruh okey pemboleh ubah bergerak balas tersurat Apabila ha, bila kita nak letak situasi uh, ayat campur dia tu okey uh, ayat campur pada ayat penghubung ni kita gunakan perkataan apabila ya yeah, apabila y dicampurkan uh, dalam larutan glukosa okey dalam larutan glukos dah hilang dah a itu ya apabila y dicampurkan dengan larutan glukosa okey so baru betul ya yeah. soalan seterusnya Sebenarnya, berikut adalah berapa contoh makanan bagi menggantikan larutan glukosa. Ah uh, so dia kata dia bagi buah anggur, minyak beras, beras susu kan. Ah uh, kelas kan? Okey. So ingat ya. Ah uh, tengok satu-satu. -set larutan glukosa ni kat awak dah belajar tentang nutrien kan. Larutan glukosa ni adalah bentuk akhir. Ah uh, larutan glukosa. Pula. Glukosa adalah bentuk akhir untuk kumpulan karbo karbohidrat. Jadi kalau awak tengok kepada pilihan tu uh, yang mana satu karbohidrat itulah yang sama dengan rajah 4.1. Yang bukan kumpulan karbohidrat itulah dalam kumpulan 4.2. So, yang sama dengan 4.1 ah uh, yang ada kumpulan karbohidrat a uh, anggur, beras ya. Ah uh, okay. so yang tak sama, yang tak ada glukosa, minyak kelapa sawit sebab minyak kelapa sawit tu lemak. Ya, yeah. uh, susu susu adalah sumber protein. Ya, yeah. okay dan juga vitamin. okay, next soalan number uh, soalan yang kedua. Ah, uh, soalan yang kedua ni adalah uh, daripada set Johor ke Lindung kat situ tak nampak. Rasanya daripada uh, Johor kan? Okay, Johor ni dia ada daerah-daerah, dia ikut daerah ya. Yeah. Cikgu ambil umum dia Johor ya. Yeah. Ha, sebab Johor dia ada banyak daerah Dia punya trial tu, satu daerah tu ada Tiga set eh, trial dia Okay, so uh, Rajah menunjukkan eksperimen Untuk mengkaji hubung kait Antara ketebalan kanta Dengan jarak imej ha, Daripada soalan tu, tadi Cikgu Bik dah pesan, dah kata, pemboleh ubah Boleh dapat dari soalan Dari Rajah, dari Jadual, yang paling senang dari jadual Dan keempat daripada graf Okay Uh, setakat ini untuk soalan trial cikgu rasa cikgu tak jumpa lagi yang uh, yang dia bagi graf dia suruh kita tengok daripada graf eh dia suruh buat graf adalah ya yeah? Uh, okey kebanyakannya soalan trial yang kita ada yang tahun lepas tu negeri-negeri dia banyak bagi jadual atau dia bagi rajah saja ya yeah? okey so uh, kaji rajah yang cikgu highlightkan warna kuning tu itu adalah possibility ya. Eh. Ingat ya. Eh. Kalau soalan macam ni, selepas perkataan untuk mengkaji tu, untuk mengkaji hubung kait, uh, dia adalah pun boleh ubah. Eh tapi kita tak tahu di mana manipulasi ke, dimalarkan ke, bergerak balas ke. Tapi kita highlight je. Okey. Okey. So, ha, uh, dah kaji raja tengok objek lalu dekat uh, objek, objek jauh lalu dekat kantar kemudian dapat imej yang tajam pada skrin putih. Okey, next cikgu Wan Okey, menggunakan satu objek jauh melalui K1, ya. Skrin dilaraskan supaya menghasilkan satu imej satu imej yang tajam ya. Eksperimen ini diulang dengan menggunakan kanta K2 dan K3 yang mempunyai ketebalan berbeza. Ah daripada ayat tu dia dah kata, mempunyai ketebalan berbeza jarak image setiap kanta dicatatkan dan dia bagi jadual. Ha, tengok jadual. Ha, kalau dapat jadual ni dah ada idea dah pun boleh ubah. Kalau sebelah kiri tu, ya, lens tu kanta, ha, itu pun boleh ubah dimanipulasi. Sebelah kanan tu mesti pun boleh ubah bergerak balas. Ha, jadual dah senang. Okey, tapi kat sini dia tak bagi senang terus. Dia bagi susah sikit. Ha, dia bagi kat sini. Okey, yang sebelah kiri tu dia bagi kanta je. Kanta, ingat. Boleh ubah dia mesti parameter bahan. Parameter bahan. Ha, so kat sini main kanta je. Kanta tu bahan. Ha, kan awak kenalah letak parameter. So tengok balik pada soalan. Ha, tengok balik soalan tadi dia kata ketebalan kanta. So pemboleh buah dimanipulasi ketebalan kanta. Okey kemudian untuk pemboleh ubah bergerak balas. Ha, dia kata jarak imej. Jarak imej. Macam boleh ambil terus je kan. Jarak imej. Ya. Ah, tapi kalau nak ragu-ragu Tertak -ragu, ah, panjang Jarak image ah, Berapa panjang jarak image Jarak image tu adalah jarak antara Kanta ke skrin yang menghasilkan Image yang tajam ah, Itu jarak image Kalau daripada objek pergi ke skrin Itu jarak objek Ya yeah? Jarak image adalah daripada skrin Pergi ke image ah, Ataupun juga dikenali sebagai Jarak fokus ya yeah? Aa, tapi uh, dia punya imej tu mestilah image yang tajam. Okey, so sekarang dah keluarkan ni soalan. Nah, ha, sekarang tengok soalan. Pembuli ubah dah tahu dah. Okey, dia kata tuliskan satu pemerhatian bagi sifat imej yang terhasil. Ah, uh, cikgu lupa highlight sifat imej tu. Sifat imej yang terhasil. Ah, sekarang ni dia spesifik dia nak pemerhatian tu sifat imej. Bukannya dia nak pemerhatian itu jarak imej. Ah, nampak? Ya, jangan terkeliru. Dia nak sifat image. Aa, awak dah belajar. Awak dah belajar tentang image, sifat-sifat image ataupun ciri-ciri image yang dihasilkan oleh kanta cembung dan kanta cekung. Okey, jadi kat sini tengok jawapan dia. Ha, dia kata sifat image. Sifat image bagi kanta cembung sebab kita guna kanta cembung kan? Cuma berbeza kata balas. So, awak dah belajar dah. Okey, ni terus bagi tahu je lah ya pematian ha, sebab dia tanya pematian bagi sifat imej kan ha, so sifat imej dia dia nak satu saja awak bagilah salah satu ya ha, ingat kalau dia terhasil pada skrin sifat imej dia nyata ya ha, biasanya kalau dia lalu kata cempung sifat imej dia adalah songsang songsang tu balik kecuali kalau kita tengok cermin satah cermin satah, songsang sisi kalau cermin, cermin pada kalau kanta songsang. Cermin satah saja songsang sisi. Ya. Ah, ha, dia songsang sisi tu maksudnya macam kita tengok cermin lah. Kita tengok cermin sebelah kita angkat tangan kiri uh, ha, dalam cermin macam tangan tangan kanan yang angkat kan. Ah, ha, itu songsang sisi. Okey, ha, lagi imej dia tajam dia dah sebut dah daripada raja kan pematian. Nak boleh tulis je imej tajam. Ah ha, ataupun imej dia lebih kecil dari objek. Ha, ini adalah ciri-ciri Image imej yang dibentuk oleh kanta cembung. Ha? Yang lebih kecil, lebih besar tu dia ada sedikit berbeza. Bergantung kepada uh, kedudukan objek. Ya? Kalau kedudukan objek dia tepat je kat situ. Uh, so, kanta dia berubah, uh, image imej dia sama. Dia adalah dia adalah lebih kecil. Okay. Okay, soalan C pula. Berdasarkan dia dua-dua, kanta manakah yang paling nipis? Ha, senanglah kan? Uh, senang tapi sebenarnya tak senang. Ya, yeah? sebab awak kena tahu konsep. Ha, konsep cikgu dah ajar. Apa cikgu dah ajar? Okey, cikgu dah ajar. Cikgu kata uh, semakin nipis gantang, semakin jauh jarak ini jarak fokus. Semakin tebal kanta, semakin pendek jarak fokus. Itu pengetahuan sedia ada. Konsep dah belajar, cikgu dah ajar dalam kelas. tu kena tahu. Okey, tak tahu memang sadar ke Allah. Uh, tak boleh teka-teka. So, konsep dah tahu dah belajar, semakin tebal dia punya hubung kait dia punya, dia punya hipotesis ya. Hipotesis boleh jadi hubungan, hubungan boleh jadi hipotesis, uh, hipotesis boleh jadi uh, sorry, hubungan boleh jadi hipotesis. Tapi kadang-kadang hipotesis tidak boleh diambil sebagai hubungan ya. Ha, tu kena ingat. Okay. Uh, so, tengok ya. Tengok jadual tadi balik cikgu ni. Jadual. Jadual tadi jadual. Reverse, reverse. Reverse. Jadual. Ha, tengok jadual. Okey, itu dia dua. K2 3.5 cm. K3 1.5. Ah, buat rasa mana satu lebih nipis? K2 ke K3? Ah, tapi K1 tu kena ukur kan? Tak ada pula soalan dia suruh ukur. Kita tak perasan. Okey. Uh, so kalau kita tengok uh, teori kita semakin nipis, semakin panjang jarak, semakin nipis kanta, semakin panjang jarak image. Jadi K2 adalah uh, lebih nipis daripada K1 ketiga. So back to the question. Okay. Ah, uh, so kanta manakah pandai nipis? Kena tahu konsep sain. Okay. Semakin nipis kanta, semakin panjang jarak ini. Jadi jawapan K2. Okay. Next. Uh, soalan ni. Nyatakan satu Pemboleh ubah yang bergerak balas. Uh, senang je. pemboleh ubah bergerak balas. Uh, direct. Uh, setakat ini pemboleh ubah bergerak balas dia tak kata faktor yang bergerak balas. Tidak. Dia dia tak pembeli ubah yang bergerak balas ya. Tengok saja pada jadual. Pada jadual tadi awak dah figure out. Okey, pembeli ubah bergerak balas adalah ha, uh, tengok tadi ha ni dia. Pembeli ubah bergerak balas dia adalah ha, uh, jarak panjang jarak image. Okey, tulis dia dalam soalan. Ya. Yeah. Ha, uh, tanpa ragu-ragu dah confirm betul eh sebab ha, uh, awak dah dah buat. Okey. So sekarang Soalan definasi secara operasi. Ha, tengok definasi secara operasi dia nak tanya apa? Kanta nipis. Ha, okay sebenarnya kalau apa based on experience ya. Kalau untuk kanta ni dia agak sukar sedikit nak menyatakan situasi. Ya ha, kalau untuk kanta. Kalau kita nak buat di DSO untuk kanta ni dia sukar sikit nak menyatakan definasi dia tu apa. Okay ha, terutama soalan macam ni ya dia kata Nyatakan definisi secara operasi bagi kanta nipis dalam eksperimen ini. Hmm, kanta nipis. So, uh, mulakan dengan kanta nipis. Ya, mulakan dengan kanta nipis. Ialah uh, kanta tu apa? Kanta. Kanta tu adalah bahan. Okey. Uh, kemudian hasil kita tadi apa? Kanta nipis. Kanta nipis jarak fokal dia jauh. Uh, yang menghasilkan jarak panjang jarak imej yang lebih jauh. Okey. Uh, next, next tengok jawapan dia. Uh, kita terus kepada jawapan dia cikgu Wani. Ah uh, kanta nipis ialah bahan atau alat. Alat pun boleh letak ya. Okey, special key kat sini bahan pun alat pun boleh. Yang menghasilkan jarak imej paling panjang. Apabila suatu objek yang jauh melalui kanta tersebut. Itu situasi dia. Ya, situasi dia ada disebut dalam awal soalan yang papan awal apa? Dia punya ayat sebelum soalan tadi. Ya, apabila suatu objek yang jauh melalui kanta tersebut. So, kanta nipis ialah alat atau bahan yang menghasilkan jarak imej paling panjang. Apabila suatu objek yang jauh melalui kanta tersebut. Ya, sebab bila kita tengok melalui kanta, ha, cikgu ambil saja ayat dalam soalan dia kata. Uh, apabila objek melalui kanta kan kita ambil je situasi tu suatu objek yang jauh melalui kanta tersebut Okey selesai dah cikgu dah uh, dah berikan contoh-contoh soalan ni cumanya cikgu tak jumpa soalan hubungan kan? Yeah. ya? Uh, nak keluar Setakat ini, ini pelajar yang ada ada soalan tak? Ada soalan tak? Ha sesi testing ni tak ramai yang ada. Ya cikgu rasa budak yang Air 45 2020 ni ramai yang ada dekat kat sekolah. Ya dia ada kelas kat sekolah. Okey. Ha yang menengah ditalian. Okey, any comment? Yang Saya ini yang cikgu dah terangkan daripada soalan itu. Cikgu-cikgu uh, yang di studio Ada apa-apa nak tambah? Cikgu-cikgu yang berada di studio Ada tak nak tambah? awan awan yang sangat besar melalui uh, awan itu menyebabkan beberapa gangguan ya. Uh, boleh lalu tapi ganggu. Okey, sekarang dah, dah terang sikit. Okey, cikgu-cikgu yang di studio ada apa apa nak komen? Tak ada. Ada, okey eh. Nak tambah apa-apa cikgu Bib? Cikgu Ani ada nak tambah? Tak ada. Okey, siapa ada lagi ni? Cikgu... Cikgu Mariam, Ha, cikgu Siti Mas. Okey, ha, cikgu Rosita sudah tak ada di talian. Okey. Okey, so pelajar, ha, cikgu rasa cukuplah sesi testing ni satu jam. Ya. Yeah. Ha, terima kasih kepada pelajar-pelajar uh, yang masuk ke kelas testing cikgu hari ni. Ya, ha, cikgu dah maklumkan kan ini kelas testing, testing. Okey. So, awak boleh tengok dekat sini cikgu ada bagi soalan tambahan terutama kalau pelajar yang SPM 2021 ya. awak baru habis untuk bab 1 mikroorganisma. Ah ni contoh soalan Uh, kertas dua bahagian A berkaitan dengan bab satu ya. cikgu bagikan soalan kat sini nanti cikgu akan share nanti bahan ini Aa, dengan uh, slide ni cikgu akan share dengan guru kelas masing-masing guru kelas masing-masing akan share ke ke grup ya boleh tengok soalan ini okey lepas tu nanti boleh uh, bincang dengan cikgu masing-masing okey jadi kalau tak faham macam mana buat inference macam mana uh, buat pemerhatian ya mula dengan pemerhatian inference pemboleh ubah sorry mula dengan pemboleh ubah cari pemboleh ubah baru boleh senang nak buat Uh, nak buat uh, hubung kait, nak buat hipotesis ya yeah? uh, untuk definisi secara operasi ya. Yeah? Uh, sebab semua kemahiran proses sains ini dia bergantung kepada pemboleh ubah sama ada dimanipulasi atau bergerak balas ya. Yeah? Uh, awak mahir cari pemboleh ubah, cari pemboleh ubah tengok saja oh dah tahu dah betul. Uh, awak akan boleh jawab ya yeah? soalan ni Uh, format 2021 SPM masih sama dengan SPM 2020 masih 20 markah untuk bahagian ini ya uh, tapi cuma bilangan soalan saja berbeza saya rasa tapi markah masih sama 20 markah dekat sini okey uh, jadi uh, hari ini cikgu harap bila nanti kita buat uh, sesi live ya yeah, yang official Ha, beginilah nanti keadaannya, ya awak dah buat dengan subjek lain pendidikan Islam, sejarah, dah biasa kan? Ha, cikgu ni cikgu baru belajar Ya, eh? ha, Kami lambat sikit kereta apinya, ok? Ha, jadi tu sebab kena buat testing sebelum live Sebab live nanti cikgu boleh open link ni kepada uh, the whole nation Ya, yeah? Satu Malaysia boleh tengok, boleh join Okay ha, okay. So, kalau ada sebarang apa uh, penambahbaikan ya, contoh cikgu cakap suara laju sangat, uh, apa cikgu punya apa uh, kamera tu tak cantik, nampak muka besar sangat dan sebagainya ataupun suara cikgu tersekat-sekat, uh, nanti boleh komen ya, yeah, boleh komen. Nanti yang sebenar-benarnya kita live betul-betul live yang official, kita boleh buat lebih uh, lebih lebih baik. Okey? Okay, uh, so uh, cikgu boleh tunjuk kat sini uh, ni siapa? Cikgu show kat sini uh, virtual hub ni Fazzi uh, Awak guna akaun peribadi kan? Cikgu tak boleh nak nak tengok kat sini Okay, uh, ni Irina, cikgu lepas ni buat lagi Of course, yang ni testing lah, uh. dia kena buat Pasal cikgu, cikgu belajar ni sebab uh, pengetua kata lah uh, mesti buat uh, sesi untuk uh, live uh, Pasal cikgu kena belajar Okay Okay So uh, Yang ni Saya naikkan cik uh, Okay Terima kasih Alisa Okay So cikgu rasa itu saja Kata-kata akhir Daripada Ahli-ahli uh, dalam studio uh, Kami dalam studio Okay Cikgu-cikgu uh, dalam studio Cikgu Bib dan cikgu Wani Yang menemani cikgu Daripada awal Sampai uh, Ujung lah Terima kasih banyak Okay cikgu Bib Anything Uh, okay, uh, semua cikgu Maizan dah sentuh cumanya uh, cikgu harap uh, jaga diri elok-elok ya uh, sebab SPM ni penentulah kita ya sebab kita pun tak tahu situasi kita macam mana jadi apa yang cikgu tolong di sekolah apa yang cikgu tolong dari live dan kamu kena tolong diri kamu sendiri dengan buat latihan sendiri di rumah okey nah itu saja daripada cikgu okey cikgu Ani Okey daripada saya aa, sama je lah ya teruskan buat latihan Okey dan jangan mudah putus asa lah terutamanya dalam musim Apa orang kata covid ni? Okey ini adalah orang kata aa, dugaan ya, Ataupun cabaran untuk batch SPM tahun ini ya Jadi kalau tidak ada kelas bersemuka pun banyak lagi orang kata Medium yang kita boleh guna untuk dapatkan ilmulah Jadi teruskan berusaha jangan mudah putus asa Okey. Okey, terima kasih cikgu Ani, terima kasih cikgu Apipa Rasmi yang uh, yang yang di talian ni adalah kami bertiga je. Okey, sehingga kita uh, berjumpa lagi di Jodalpa, cikgu akan live. Okey, live live kita akan share satu mesej lain ini adalah pada 26 hari bulan uh, hari bulan 2 kan? 22 26 hari bulan 2 ya, yeah? pada hari Jumaat uh, petang. Eh, dan mak petang fokus ni adalah untuk pelajar SPM 2020 tetapi pelajar SPM 2021 pun dengarlah. lah ha, ni kat sini ramai anak murid saya 5J dengan 5, 5F ya. Eh. Thank you very much 5J, 5F ya. Yeah. Ha, so dengar sebab dia masih gunakan format yang sama uh, format yang tak tak banyak berbeza. Ya yeah, ada sikit-sikit saja berbeza di tingkatan di SPM 2020, 2021. Okey sehingga so itu terima kasih semua. Ah uh, terima kasih Cikgu Faiza. Okey. Ah uh, cikgu-cikgu yang mendengar di talian juga cikgu-cikgu sains, panitia sains. Uh, always support. Okey very very supportive. Okey. Ah uh, pelajar-pelajar semua thank you very much. Cikgu sangat appreciate awak masuk untuk sesi sesi testing cikgu. Okey. Okey bye. Kita jumpa lagi. Okey. Ah uh, stay safe, stay at home, stay safe. Okey. Okey semakin banyak dekat dekat Shahjana ya. Okay, bye, cikgu end broadcast. Uh, tapi tak ada video nak tayang, okay. uh, tak pandai lagi. Uh, okay, bye, assalamualaikum, cikgu kat studio stay, stay dulu ya. Tayang end broadcast saja. Okay, uh, ni siapa? Ikari. Okay, okay, bye, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.